Selamat datang ke YouTube saya, Omar Jamal. Ini saya akan mulakan unboxing XP Pen Star 06. Sebenarnya kalau saya tak ada guna benda ni, tapi saya beli untuk isteri saya. Dia guna untuk mengajar. So dalam tu beli yang okey sikit lah. Okey, kita mulakan. Okey, kita buka ni. Dalam dia ada protective bubble atas dia first. Sebab bawah dia nak protect the tablet itself. Okay, kita ambil. Okay, ni tablet dia. Tapi kita buat masa sekarang kita letak tepi dulu, bagi kita tengok apa lagi yang ada dalam. Kotak segi 4. Ni adalah, kat tepi ni adalah stand untuk pen dan juga tempat nak letak pen nibs, atau dalam DM dia adalah mata pen ni lah. Dan pen ni ringan, tapi tak adalah kosong sangat. Dia macam tak adalah macam angin ke apa. Okay, kat sini ada 2 button, bahagian depan dan belakang, macam stylus biasa. Terusnya micro USB untuk charge tablet sebab dia wireless. Okay, ni kertas lain ni macam warranty card, manual thank you card. Lepas tu ada artist glove. Dia untuk mengelakkan daripada berminyak tab tu waktu kita menulis. Okay, check bawah. Kalau ada apa-apa, so habislah unboxing. Ni aku dah susun semua barang ni yang dalam kotak satu persatu. Agak selesa juga pakai pen ni. Macam pen biasa, cuma ada 2 button kat depan dan tip dia macam ada spring sikit, macam stylus ni style. Okay, sekarang buka tab pula. Jeng jeng jeng. Rasa barang baru lah. Okay, belah kiri ada 6 button yang boleh dikonfigure dan satu rotating dial. Kononnya macam DJ lah, untuk dia. Tapi sebenarnya lebih kepada untuk zooming. Bila kita balikkan belakang, dia ada 6 kaki getah untuk tinggikan sikit bila letakkan di atas permukaan. Di sebelah kiri kita buka tempat bateri dan dalam dia ada USB connector dan juga bateri. Kalau bateri dah kong, boleh kita ganti je kat situ. So tak payahlah buka semua skru-skru macam laptop benda tu kan. Masa untuk tanggalkan plastik, slow-slow. Satisfying. Jom kita try. Okay, bila kita cuba nak lukis atas tablet tu, akan ada rasa kasar sikit. So dia macam sedap lah rasa dia. Rasa macam tulis atas kertas. Sekarang aku akan tunjukkan cara nak gantikan nib depan ni kalau dah tumpul. Sebab bila kita lama-lama guna, benda tu akan tumpul. Lepas tu dia punya, bila kita tekan tu, dia akan jadi tak betul sikit. Macam terlari-lari lah, ada kontak tak kena lah. Ok, mula masukkan hujung pen dalam lubang ke bawah pen holder ni. Lepas tu pusing sikit dan condongkan dalam 45 darjah macam tu. Dan tarik perlahan-lahan. Tu akan tanggal macam biasa lah. Kalau nak pasangkan balik, cuma masukkan terus je dalam lock. Pop. Pen holder ni dia ada 3 function. Dia ada untuk pen holder, untuk simpan nib spare, dan juga untuk menanggalkan nib. Saya rasa sampai di sini saja video saya. Hope you enjoy the video. Jumpa lagi di next video. Bye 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 bye.